Hari yang aku nantikan, ya hei hari hitam sedunia, hitam itu premium, aku nak pakai baju moyang akulah, mana aik, hani dia, ehek cantiknya bunga-bunga, alamak koyak. What in gonna do? Ha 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 sape seru gemek songgot. Orang hamilpon tak gemek makam kau. Ada aku kesah. Dahlah botak tambi. Tepilah kau. Projek sains dimulai. Campur toyo. Wish api neraka. Siap diminum. Gub gub kong. Kua. Aku terbang. Ok mai botan tot. Asal aku kecil. Semua salah grandpa. Kem lezat. Wah ada kek dosa. Wish kenyang sampai hari kiamat. Nafas aku bau kasturi. Healing dululah. Cukuruk, cukuruk, cukuruku oh. Ah, tetan, help. Woi botak, kau buta kesetan. Resh ni kan barang akak debim. Kuah, klepek. Sakitnya. Elak. Woi botak, tengoklah bawah. Aku tak nak mati. Kuah. Ai, ai. Lari. Kof, untung tak mati. Lubang apa ni? Assalamualaikum. Hem, tak cantik. Macam tiru rumah aku. Katil je cantik. Good night. Sepoh-sepoh. Aku mama si pemula. A wet cuckoo. Gelilah setan. Hua grandpa tolong. Grandpa hua. Am I sinila? Percobaan apa ini ya Tuhan? Eh mak kau. A wet sinila. B-A-L-M-B-O-S lah. Wah kereta moyang aku. Tak ada tempat berak. Gerak woy. Hagitu. A wet. Hia. Weh. Mai botan tot.